Langkah terus meningkatkan perkhidmatan kepada rakyat dengan pembinaan sebuah lagi pusat transformasi luar bandar RTC. RTC terbaru ini dibangunkan di kawasan Hentian Rehat dan Rawat RNR Sungai Rambai. Menurut ahli Dewan Undangan Negeri Sungai Rambai, Datuk Hassan Abdul Rahman, lebih 20 agensi kerajaan ditempatkan di RTC ini, iaitu Klinik Satu Malaysia, Pejabat Pos, Bank, Jabatan Pendaftaran serta Pusat Hikmat Wakil Rakyat. Dengan kos RM2.6 juta, projek berkenaan kini sudah mencapai 90%. Dengan adanya projek Pusat Transformasi Luar Bandar ini, sudah pastinya rakyat akan bergembira kerana boleh mendapatkan kemudahan yang disediakan oleh Jabatan Kerajaan dengan begitu mudah. Dan kita pun telah pun melengkapkan Pusat Transformasi Luar Bandar ini dengan beberapa ciri keperluan rakyat yang khusus, yang biasa, yang amat diperlukan oleh masyarakat setempat. Penduduk di sekitar kawasan itu bersyukur kerana boleh mendapatkan pelbagai kemudahan di bawah satu bumbung. Bagus, alhamdulillah. Bagus yang syorkan ialah Datuk YB Hassan. Saya banyak terima kasih dengan dia kerana dia boleh membuatkan tempat ini akan maju. Tempat-tempat yang untuk nak bayar bil air apa-apa pelinik senang kat sini untuk penduduk kampung. Memang baguslah memandangkan kita ni Sungai Rambai ni jauh daripada kawasan Muar dan juga Menemau. Jadi kalau apa-apa hal untuk urusan pejabat dari segi orang kampung, bukan kata saja Sungai Rambai, daripada kampung seberang, Johor, Teluk Gimba, Sungai Mati, Kesang, boleh datang sini dan untuk membuat urusan, berbagai urusan lah. Bagus lah. Senang. Kita dah tua-tua nak belanja jauh, belanja pun kurang kan. Elok lah tu. Banyak-banyak bagus. Baguslah ada RTC. Lagi satu pun ni kawasan perkampungan. Kawasan perkampungan ni dia kena ada satu transformasi untuk memudahkan orang kampung. So kemudahan-kemudahan tu perlu ada lah untuk majukan lagi kawasan kampung ni. RTC Sungai Rambai ini dijangka beroperasi pada 1 Disember ini dan bakal dirasmikan oleh Perdana Menteri.